Ah, itu dia, Mak Yu telah pun berlari masuk. Pemain dikeluarkan adalah Tamil Maran Mani. Bola lalu di hadapan pintu gol pasukan Perlis. Muzaimir Abdul Hadi terpaksa dikeluarkan. Tiga dua, Perlis tiga, Mak Yu. Lepas Mak Yu. Secara solo, Mak Yu berlari. Pantas memberikan kepada Canturu. Dua pemain kebangsaan, bekas pemain kebangsaan. Canturu ke tengah. Kembali pada Mak Yu. Dijatuhkan dan ya. Tiga Canturu saksikan lagi sekali. Terlepas bola di situ. Dan Mak Yu ditarik. Perlis ataupun hari ini FT. Mak Yu. Mak Yu. Semakin ramai, semakin bertambah penonton kita pada malam ini. Terima kasih diucapkan. Tapi kini, mereka akan lima mata di belakang kalau mereka gagal mencari gol penyamaan ataupun mencari gol kemenangan. Jaringan tiga gol berbalas dua.